Dan ini pula mengenai program Malaysia Rumah Keduaku MM2H yang telah pun meletakkan syarat penyertaan yang lebih ketat namun telah berjaya mengumpulkan 111 permohonan hanya dalam tempoh 2 bulan. Ya, Evan, saya kira itu sebenarnya satu petanda baik terhadap prestasi Malaysia di mata pemohon warga asing. Ya, sejak November tahun lalu, 15 permohonan sudah diluluskan dengan 3 daripadanya sudah pun menetap di negara ini. Menurut Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin, ia sekaligus menyangkal dakwaan bahawa syarat ketat yang dikenakan akan mengurangkan minat warga asing untuk datang ke Malaysia. Antara syarat dikenakan termasuk pemohon perlu mempunyai simpanan tetap RM1 juta. Baki permohonan yang belum diluluskan disebabkan penghantaran dokumen yang tidak lengkap. Kalau 111 orang ini kita lulus, immediately they will bring in at least minimum 1 million each. Daripada dulu hanya kita berikan 300,000 saja. That's the different. Jadi kalau hari ini kita dapat lulus 1,000 tahun ini, contohnya tahun 2022 1,000. Kalau ikutkan average, every year we will get about 1,000. So with that we will get about 1B. We will touch 1B. Itu yang kita nak. Bezanya daripada dulu hanya 300 juta. Jadi ini perbezaan untuk kita melihat kejayaan program ini dari segi menjemput peserta-peserta yang berkualiti. Kualiti maknanya mereka yang mampu untuk duduk dan berbelanja dalam negara kita menggunakan apa kaedah sekalipun. Yang pentingnya program ini akan mencapai kejayaan. Terdahulu, beliau melancarkan ruang eksekutif pusat MM2H di Ibu Pejabat Jabatan Immigration Putrajaya.